Jadual perlawanan antarabangsa Hari Perlawanan FIFA 2024, New Zealand lawan Malaysia, berserta statistik dan ramalan mata kehadapan untuk markah akhir perlawanan ini. Jadual perlawanan New Zealand vs Malaysia akan diadakan pada 14 Oktober 2024, jam 2 petang waktu Malaysia, di Stadium North Harbour. Tambahan pula, untuk maklumat siaran langsung perlawanan ini, anda boleh menontonnya di TVFS saluran 22, Unifi TV, Astro Arena. Kemudian untuk live streaming anda boleh menontonnya di akaun Facebook, TikTok dan YouTube, TVFS Entertainment. Kemudian untuk ranking FIFA kedua-dua pasukan, di sini pasukan kebangsaan New Zealand berada di tempat ke-94 dengan 1,247 mata, manakala pasukan kebangsaan Malaysia berada di tempat ke-130 dalam ranking dunia FIFA dengan 1,117 mata. Kemudian untuk statistik keputusan 4 perlawanan terakhir pasukan kebangsaan New Zealand, mereka mendapat 2 kemenangan, 1 seri dan 1 kalah, menentang Tahiti, Amerika Syarikat, Mexico dan Vanuatu. Kemudian untuk statistik keputusan 4 perlawanan terakhir pasukan kebangsaan Malaysia, mereka mendapat 3 kemenangan dan 1 seri, menentang Lebanon, Filipina, Chinese Taipei dan Kyrgyzstan. Seterusnya, untuk perlawanan head-to-head antara kedua-dua pasukan, di sini admin mencatatkan 2 perlawanan, dan pasukan kebangsaan New Zealand menang dengan markah 2-1 dan 1-0. Dan untuk ramalan markah akhir perlawanan ini daripada admin, markah akhir ialah 1-1 untuk kedua-dua pasukan. Jadi siapa yang akan menang dalam perlawanan ini? Sila berikan komen dan ramalan anda. Terima kasih.